Baik, you belajar sebelum ini circle. Okay, circle dia ada center, so jarak daripada titik-titik pada lingkaran bulatan ke center semua sama. Okay, dia bulat. Okay, beza dengan ellipse. Ellipse dia bentuk bujur, jadi jarak dia tak sama. Tapi disebabkan dia masih tertutup, jadi dia masih ada center. Okay, disebabkan dia membujur, jadi ada dua jenis, sama ada dia membujur secara melintang atau membujur secara menegak. Okay, kita pergi ke dua-dua jenis dahulu. Okay, jenis yang pertama, bujuran melintang. The equation of the ellipse with center H, K. Okay, ellipse dia ada foci. Okay, foci itu adalah titik fokus pada ellipse itu. Okay, foci dia adalah, formula dia adalah H tambah tolak C, K. Okay, foci dia punya koordinat, kita bermain dengan center mengikut jenis ellipse itu. Untuk bujuran melintang, seperti gambar rajah, okay, ellipse itu yang warna pink. Okay, you tengok center dia adalah H, K. Okay, now you ada foci kedua-dua, kiri dan kanan. Okay, jadi foci itu terletak pada major axis sahaja, bukan minor axis. Apakah major axis dan minor axis? Okay, major axis untuk bujuran melintang, ellipse yang melintang, equation major dia adalah Y. Yang melintang, garis melintang, Y sama dengan K. Untuk minor dia adalah equation X. X sama dengan H, center, referring to the center. Okay, and then dia punya foci seperti yang you tengok adalah foci 1, disebabkan dia kiri center, so kita tolakkan koordinat X center dengan C. And then F2, disebabkan dia kanan center, so kita tambahkan dengan C pada H itu. Okay, nilai K maintain. Baik, apakah itu vertices? Vertices adalah titik paling hujung. Okay, bertitik paling hujung untuk major axis adalah H tambah A, K, dan H tolak A, K. Okay, so apakah A itu? A itu simple sahaja. A itu adalah jarak daripada center ke vertices. Daripada center ke vertices. Okay, apakah B pula? B adalah jarak untuk minor axis daripada center ke vertices. Okay, A itu jarak untuk X, B jarak untuk Y. Itu sahaja. Okay, apakah itu C? C adalah jarak daripada foci ke center. Kita teruskan lagi. So, you dah berkenalan dengan semua properties yang patut ada pada ellipse, and then you boleh tahu equation of ellipse adalah X tolak H square over A square. Apakah A tadi? Jarak antara vertices dan center untuk X. Dan Y tolak K square over B square. B square adalah jarak antara vertices dan center untuk Y pada axis yang terlibat. Okay, sama dengan 1. Okay, now what is C? Untuk mencari foci tadi, okay, so C square adalah A square tolak B square. Dengan syarat A square kena greater than B square. Baik, untuk ellipse yang melintang, memang nilai A square akan lebih besar daripada B square. Sebab tu dia melintang, jarak X lebih besar. Example 1. Find the center and the foci of the ellipse x plus 3 square over 9 plus y minus 1 square over 4 equal to 1. Okay, so by comparing with the equation of ellipse, you akan dapat H dia negative 3, K dia 1, A dia adalah 3, B dia adalah 2. Okay, you tengok nilai A dengan B.
3 dan 2. Jadi 3 lebih besar daripada 2, so A lebih besar daripada B. So X lebih besar daripada Y. Automatic dia punya X lebih panjang. So the major axis is horizontal, atau ellipse itu melintang. So the center of the ellipse is negative 3, 1. Then cari C. C dia adalah pakai persamaan A square tolak B square, C square tu. So C dia dapat 5. Okay, so foci of the ellipse are, disebabkan dia melintang, so nilai Y adalah mengikut nilai center. Tiada apa-apa perubahan. Tapi yang berubah hanyalah nilai X pada center. You ambil H, tolak dan tambahkan dengan nilai C. So dapatlah foci of the ellipse are negative 3 minus 5, 1. And negative 3 plus 5, 1. Example 2. Write the equation of the ellipse that has vertices negative 3, negative 5, 7, negative 5, and foci at negative 1, negative 5, and 5, negative 5. Okay, you tengok pada vertices and foci yang diberi, apakah nilai yang sama? Ya, keempat-empat titik yang diberi itu nilai Y dia sama, negative 5. Dia jatuh pada same horizontal line, Y sama dengan negative 5. So the equation of the ellipse is untuk part yang A square lebih besar daripada B square. Sebab apa? Sebab foci dia pada garis Y. So dia memanjang. So center ellipse adalah titik tengah pada major axis. So HK adalah jarak titik tengah antara negative 3, negative 5. Dia punya vertices lah. And 7, negative 5. Okay, dapat titik tengah dia 2, negative 5. Okay, jarak antara center 2, negative 5 and vertex 7, negative 5 is 5. 2 point tu jarak dia 5. So nilai A adalah 5. And then jarak antara center 2, negative 5 and focus 5, negative 5 adalah 3. Okay, so nilai C adalah 3. Jadi applying the formula C square equals to A square minus B square, you akan dapat nilai B sama dengan 4. So dah dapat A, B, C dan dah dapat H dan K. You hanya substitute balik dalam persamaan ellipse. And then you pemudahkan, you kembangkan. Okay, mula-mula sekali you darabkan semua sebutan dengan 16. Dan seterusnya you darabkan semua sebutan dengan 25. And then pemudahkan sampailah you kembangkan dan simplifying the equation. So the final answer will be 16x square plus 25y square minus 64x plus 250y plus 289 equal to 0. Sketch the ellipse with equation x minus 1 square over 25 plus y square over 16 equal to 1. Alright, by comparing the equation with ellipse equation x minus h square over a square tambah y tolak k square over b square equal to 1, you akan dapat h equal to 1, k equal to 0. A dia adalah 5, B dia adalah 4. Okay, dan since 5 is greater than 4, so A greater than B. So the major axis of the ellipse is horizontal. Okay, center dia adalah 1, 0. So, masukkan nilai A dan B dalam persamaan C square, dapat C sama dengan 3. And then you boleh cari nilai foci. Titik fokus dia adalah 4, 0 and negative 2, 0. Okay, foci you pakai jarak C daripada center.
Okay, vertices untuk measure, disebabkan measure dia X yang akan berubah. So, you pakai nilai A tambah tolak. And then minor, you pakai nilai B. So, daripada situ you boleh sketch. Mula-mula sekali, you buat dulu minor axis dan major axis. Okay, and then seterusnya, you plot center and plot foci. Okay, dan last sekali, you plot all the vertices. And then, you sambungkan sahaja vertices tu, dapatlah satu ellipse yang lengkap. Ellipse yang kedua, jenis kedua di mana bujuran itu menegak. Okey, bujuran itu menegak, dia sebenarnya sama, lebih kurang sama je dengan melintang. Dia switch position sahaja berubah. Okey, so center masih sama HK, cuma foci sahaja berubah. Okey, foci, titik foci dia yang berubah, efek nilai Y. Dah tak jadi nilai X lah, sebab dia atas dan bawah. Okey, so dia HK plus minus C. And then equation major axis pun berubah, bukan Y, dia X ya, sebab dia menegak. So X sama dengan H. And then equation of minor axis, Y sama dengan K. Pakai center punya nilai. Okay, and then vertices on major axis. Okay, disebabkan major dia adalah menegak, so vertices dia untuk major axis atas dan bawah. So nilai H maintain, nilai K yang berubah tambah B dan tolak B. Okay, vertices on minor axis, disebabkan minor axis yang melintang. Okay, so dia punya vertices dia kiri dan kanan. So nilai Y tidak berubah, sama dengan center. Tapi nilai X berubah. So H tambah A dan H tolak A. Equation of ellipse untuk yang menegak, okay, masih sama ya. X square X tolak H square over A square tambah Y tolak K square over B square equal to 1. Tapi yang berubah di sini persamaan C square tu. Disebabkan untuk yang menegak, nilai B lebih besar daripada nilai A. Itu beza dia. Sebab apa nilai B lebih besar daripada nilai A? Sebab dia memanjang. Jarak Y dia lagi panjang daripada jarak X. So bila lagi panjang, automatik nilai dia lagi besar lah. Okay, so C square dia adalah B square tolak A square. If B square lebih besar daripada A square. Find the equation of an ellipse with center 3, 1 and the major axis running parallel with the y-axis. The length of the major axis is 10 units and the minor axis is 6 units. And then you sketch the ellipse. Alright, solution dia. Okay, by comparing the equation with ellipse equation, X minus H square over A square tambah Y minus K square over B square equal to 1. Okay, so you akan dapat H sama dengan 3, K sama dengan 1. And then A is 6 over 2. A jarak. Okay, tengok mula-mula sekali. Kenapa kita ambil A dia jarak minor axis? Okay, tengok. Sebab dia kata major axis dia running parallel with the y-axis. Okay, paksi Y selari dengan major axis. So, maksudnya major axis dia menegak lah. Okay, sebab dia kena selari dengan paksi Y. So, minor axis dia adalah melintang. So, jarak A adalah jarak separuh daripada minor axis. Okay, and then jarak B adalah separuh daripada jarak major axis. Okay, and then you boleh dah tahu center dia adalah 3 and 1. Okay, so you sub into the formula C square equal to B square minus A square. So, dapat C dia adalah 16, which is 4. So, foci of the ellipse, okay, adalah, okay, disebabkan dia menegak, jadi foci dia akan berada di atas dan bawah center.
So, yang berubah adalah koordinat Y. X maintain. So, 3, 1 plus 4 and 1 minus 4. Okay, and then vertices on major axis. Sebabkan dia major, so vertices major adalah atas dan bawah dengan jarak A. Dengan jarak B. So, dia akan dapat vertices on the major axis adalah 3, 6 and 3, negative 4. Okay, and then vertices on the minor axis adalah 6, 1 and 0, 1. Alright, then you boleh sketch the ellipse, plot the center and the foci. Okay, and then you plot all the vertices and the minor axis and the major axis. Okay, example 2. Find the equation of an ellipse with vertices 8, 5 and 10, 1 with center 8K. By comparing the equation with ellipse equation, okay, H dia sama dengan 8 sebab dia dah bagi. Okay, and then K dia 1. Macam mana nak tahu K dia 1? Okay, you tengok. Dia bagi tahu vertex dia dua-dua tu 1, 8, 5 dan 10, 1. Vertex adalah titik paling hujung. Salah satu nilai vertex untuk X atau Y mesti sama dengan center. So, 8 dah ada, 8, 5 tu. Lagi 1, 10, 1. So, K dia adalah 1. Alright. And then for A is ambil nilai X. Tolakkan vertex tu dengan center. So, 10 tolak 8, 2. B, ambil nilai Y. Pada vertex, tolakkan dengan center. So, 5 minus 1 is 4. So, 4 greater than 2. So, the major axis is vertical sebab B greater than A. So, ellipse itu menegak. So, the center of the ellipse is 8, 1. So, you sub sahaja nilai AH, K, A and B dalam persamaan ellipse. Dapatlah seperti persamaan yang diberi. Okay. Sketch the graph of the equation 16x square plus 9y square tambah 64x. Tolak 18y, tolak 71 sama dengan 0. Okey, ini macam you belajar di circle dulu. Okey, untuk menukarkan general equation ke standard equation, you kena pakai penyempurnaan kuasa 2. Completing the square. Okey, so first kali you kumpulkan x, sebutan x square dan y square di satu kawasan seperti baris pertama. Okay, now apa yang berlaku? Disebabkan you nak complete the square, nilai A pada kuadratik kena 1. So, you factorkan 16 keluar. Dan untuk Y, you factorkan 9 keluar. Alright, pada baris kedua, you tengok okay. Disebabkan dia, baru you boleh, lepas you dah factor, baru you apply penyempurnaan kuasa 2 seperti yang dah belajar sebelum ini. Okay, untuk X dan Y. Baik, seterusnya untuk baris ketiga, okay, you tengok, you dah combinekan, dia jadi X plus 2 square. Dan untuk Y, dia jadi Y minus 1 square. Okay, lepas itu, you expand. Okay, ingat, kena expand sebab dia 16 tu masih wujud. Okay, dah expand 16 tu dengan 9 tu. Okay, lepas tu dapatlah 16x tambah 2 square tambah 9y tolak 1 square sama dengan 144. Dapat dari mana 144? Pindahkan negatif 64 tolak 9 tolak 71 ke kanan. Okay, so dah dapat seperti itu. Untuk jadikan dia dalam bentuk ellipse, you bahagikan semua sebutan dengan 16. Lepas tu bahagikan semua sebutan dengan 9. Dapatlah seperti berikut. So, dia punya center dia negative 2, 1. Alright.
Okay, so dah dapat H dia negative 2, K dia 1, A dia 3, B dia 4. And since B greater than A, so major axis dia vertical. So center dia negative 2, 1. C square is equal to B square tolak A square. So dapat C dia is 7. So senaraikan semua nilai-nilai foci, vertices major dan vertices minor. So itulah ellipse-nya.